Ball Dragon Ball. ya. Masa saya belum ada mungkin Dragon Ball. Oh, sama kami. Ya, Setiap di Sabtu situ Ahad tu mesti depan TV 9:30 pagi tengok TV2 tak ya, silap saya. mesti. Itu inspirasi untuk melukis lah ya. Ya. Kalabakan Podcast. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Malaysia Madani dan salam Sabah Majaya diucapkan kepada semua penonton-penonton Kalabakan Podcast. Cara bukan biasa-biasa. Hari ini merupakan episod yang ke-9 dan saya menggantikan Saudara Salam untuk jadi host bagi Kalabakan Podcast pada hari ini. Untuk makluman semua, Kalabakan Podcast ini dibawakan khas untuk anda oleh Pusat Khidmat Rakyat Parlimen B191 Kalabakan demi Kalabakan yang lebih baik. Dan bersama saya tentu adalah Ketua Pegawai Perhubungan Parlimen Kalabakan, yakni Abang Sari kita. Assalamualaikum Abang Sari. Waalaikumsalam Saudara Khairul. Alhamdulillah ya. Kita sudah berehat 1 minggu Ya. dan ya kita membuat comeback dalam minggu ini. Ada kesibukan sedikit minggu lepas. Sebab ada perkara yang tidak dapat dielakkan, beberapa kesibukan. Tetapi pada malam ini kita sambung. Sebentar lagi Saudara Khairul akan memperkenalkan tetamu kita. Sesuatu yang surprise lah bagi saya, Khairul ya. Lain daripada yang lain dan mungkin seseorang personality yang kurang dikenali tapi famous. Jadi tanpa membuang masa saya pikir teruskan Saudara Khairul. Sebelum itu untuk makluman para pendengar semua, di Kalabakan Podcast kita ada dua dipanggil moderator. Yang pertama adalah Saudara Khairul sendiri, yang keduanya adalah Saudara Salam. Salam tidak dapat bersama kita pada malam ini. Perakaman kali ini dia ada sedikit urusan. Semoga kita mendoakan urusan Saudara Salam di sana dipermudahkan dan mendapat keberkatan. Ya, teruskan Saudara Khairul. Jadi seperti sedia maklum, pada hari ini saya menggantikan Saudara Salam untuk episod yang ke-9 Kalabakan Podcast Bicara Bukan Biasa-Biasa pada hari ini ya. Bentar lagi selepas ini mungkin akan sibuk ya. Dua telah dibubarkan dan akan ada nama calon dan juga kempen dan juga tarikh pengundian untuk warga Sabah pada 29 November nanti. Tapi itu nanti kita bicarakan selepas ini. Mana pada malam ini kita akan bicarakan soal lain pula, yang mana pada hari kita bawakan khas kepada anda, pada semua penonton-penonton Kalabakan Podcast, seorang guru. Seorang guru yang sangat terkenal dalam bidang seni, yakni Cikgu Aslan. Ya, Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa khabar Cikgu, sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Macam mana hari ini? Alhamdulillah dapat bekerja dengan baik. Alhamdulillah. Difahamkan Cikgu tadi bersekat di jam menuju ke sini. Menuju ke kenapa Cikgu? Seperti yang kita tahu sekarang tengah berlangsung perlawanan akhir antara Tawau bola sepak. Tawau dengan Tenun. Sukan Saga. Tawau masuk final. Tawau masuk final dan berlangsung di kompleks Sukan Tawau. Jadi semua masyarakat Tawau tengah berpusu-pusu lah berisikokan. Itulah Tawau pada hari ini, terutama di kawasan kompleks sukan agak jam ya. Ingin menyaksikan perlawanan akhir Sukan Saga untuk sukan bola sepak yang merupakan ibu kepada sukan, ibu kepada segala pingat ya. Kita doakan agar Tawau menjadi juara pada malam ini, insya-Allah. Jadi Cikgu, sebelum kita teruskan, kami ingin tanya kepada Cikgu, boleh Cikgu kongsikan kepada kami tentang Cikgu punya latar belakang, dari mana, Cikgu mengajar di mana dan bagaimana boleh Cikgu terjebak dengan seni. Ini terjebak ya. Ya, Terjebak orang kata. Oke, terlebih dahulu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kalabakan Podcast dan sudi menyebut saya. Tidak tahulah apa kelebihannya, tapi orang menilai kan. Jadi terima kasih kerana menyebut saya. Nama saya Aslan bin Selang, juga berasal daripada Tawau sendiri, anak jadi Tawau, membesar di Kampung Pisang, Jalan Utara itu. Lepas tu kalau latar belakang pendidikan, saya bersekolah awal di Tadika Islamiyah, lepas tu melanjutkan pelajaran di sekolah rendah SK Bandar Tawau, lepas tu terus sekolah menengah di SMK Ustaz Muti tahun 2009 sampai 2005 sampai 2009.
lepas itu melanjutkan pelajaran di tingkatan 6 di SMK Kuara, tapi dikenali sebagai College tingkatan 6 sekarang, dan akhir sekali pendidikan saya di Universiti Pendidikan Sosial Inggris, UPSI, dalam bidang pendidikan seni lah. Jadi itulah saya punya latar belakang. Bagaimana cikgu boleh dalam bidang seni, macam mana cikgu boleh terlibat, terminat ataupun terjebak dalam bidang seni ni? Secara tidak formal lah, ya. Secara tidak formalnya sebenarnya apapun bidang pun, kalau kita minat, kita boleh terjerumus dalam situ. Jadi pertama memang saya minat, tapi saya tidak sangka benda ini akan berterus sampai saya jadi kerja saya lah, ataupun benda yang saya minat. Pertama ni berkaitan dengan melukis. Kalau dulu kan waktu kita membesar, maupun kanak-kanak membesar dengan kartun jam 9:30 pagi, hari Sabtu, Dragon Ball. Kan? Semua orang tahu 9:30. Jadi Dragon Ball itu sebelum ni saya tidak tahulah benda tu dilukis dulu, baru di videokan, Animasikan. animasikan. Jadi lukislah. Lepas tu saya lukis, dan setiap minggu saya akan hasilkan satu lukisan. Setiap minggu? Ya, setiap minggu. Satu lukisan Satu satu minggu? lukisan. Lepas tu bawa pergi sekolah. Wah. Dan lukisan itu kami bertanding lah, siapa punya paling cantik di antara kawan-kawan kan, sebab kartun itu. Jadi mulai dari situlah. Lepas tu kalau dulu pendidikan seni visual ni tidak seberapa dikenali lah. Memang ada dalam silibus, tapi dia sekadar begini saja. Tidak Sesuatu yang baru lah ya, sesuatu yang baru. sesuatu yang baru, tidak seperti subjek keras. Dulu kan ada UPSR, bahasa Melayu, Sains Matematik, tapi pendidikan seni visual ni kurang lah. Tapi saya teruskan juga sebab saya minat, dan sampai sekarang saya mencoba di bidang ini. Maksudnya daripada kartun Dragon Kartun Ball Dragon itu, Ball itu. minat dalam bidang seni itu mekar dalam hati Sampailah sekarang. sampai hari ini ya. Okey cikgu, jadi itulah dia cerita bagaimana cikgu Aslan kita terjebak dalam bidang seni, Ya. khususnya seni lukisan ya. Seni lukisan. Difahamkan setiap minggu satu lukisan dibawa dan bertanding lagi di sekolah. Ya, bertanding Jadi kalau sekolah. menang tu dapat apa Tapi cikgu? bukan bertanding formal, bukan antara tanding kawan formal. saja. Oh, kawan saja. Jadi kalau menang dapat apa? Hadiah. Gembira lah. Oh gembira dapat. Lukisan itu paling cantik. So dulu kan kita ada buku tulis kecil yang dibagi oleh kerajaan. Kalau ada siapa yang ada buku kajang tuh, memang terbaik lah. Jarang kan yang sekolah rendah ni menggunakan buku kajang. Lepas tu kalau dulu kita disuruh menggunakan pensel. Kan kita sekolah rendah ni pensel saja. Tapi saya melukis menggunakan pen, jadi macam lebih Advance. sikit lah. So dulu masa sekolah ni siapa ada pen ni dia kira anak orang kaya eh. Tidaklah juga. Tidak juga. Okey. Okey cikgu. So soalan seterusnya cikgu. Adakah keluarga atau guru dulu yang banyak mendorong cikgu dalam bidang seni ni? Kalau dari ikutkan keluarga, saya tidak juga dari keturunan yang pandai melukis. Sebab minat kan, bapak saya pun sendiri adalah pemandu bas, dan mama saya adalah beri rumah atau menjual kue di Taman Ria, dan minat itu datang sendirinya. Minat itu datang dengan sendirinya. Lepas tu saya tengok benda ini jadi mengisi masa lapang saya, selain daripada permainan di kampung. Kalau kita sendiri tahu pun di Kampung Pisang tu banyaklah permainannya. Orang sendiri tahu di Kampung Pisang tu ada sungai. Betul. Jadi selain daripada mandi sungai, saya minat melukis lah. Tapi ada pernah satu saya punya karya tu saya melukis. Lepas tu saya main-main saja, dan cikgu ambil dan dipamerkan di mana, di library masa tu. Tapi bersaiz A4 saja lah. Itu Itu apa? Sekolah. pertama sekali karya saya dipamerkan. Sekolah rendah. rendah. Tapi saya hanya tulis nama, ada pengalaman apa. Cuma dia bagi cikgu bagi sijil, dia bilang Apa yang karya dilukis dipamer. cikgu? Ya. Apa yang dilukis masa tu? Lukisan itu. Visita lawan Bogor. Ni buat Itu kami kelas kami. Ipoh, ya. Kami ha. Ya, masa itu. Oh okey. Ni Jadi apa- generasi anu lah ni. Generasi apa tadi tu kartun tu? Dragon Ball. Dragon Ball ya. Masa saya belum ada mungkin Dragon Ball. Oh, samalah kami, sama kami. Ya, Setiap di Sabtu situ. Ahad tu mesti depan TV 9:30 pagi tengok TV2 tak Ya, silap saya. mesti. Itu inspirasi untuk melukis lah ya. Ya. Jadi masa dipamerkan tu cikgu macam mana perasaan tu? Waktu yang dipamerkan tu gembira lah. Oh gembira ya. Sebab kawan-kawan lain tidak terpilih kan. Saya pula punya tu terpilih. Lepas tu satu-satunya karya yang menggunakan pen. Sebab sebelum ni jarang lah. Kalau dulu jarang lah, selalu menggunakan pensel. Boleh melukis pakai pen ya. Melukis pakai pen ni kalau salah macam mana? Kena liquid. Jadi
Jadi saya gunakan pen. Nah, di situlah saya mula. Lepas itu pen ini dia salah satu sebab saya minat menggunakan pen sebab dia bersih. Nah, tapi lagi kita padam-padam. Tapi mesti teliti lah. Sebab kalau salah, Jadi selain daripada Dragon Ball cikgu, apa lagi kartun-kartun yang pernah cikgu lukis, persembahkan kepada rakan-rakan, kepada guru-guru sepanjang gelar pelajar sekolah menengah ketika itu? kalau naik sekolah menengah, mula sudah melukis pemandangan. Wah. Tapi di situ mula sudah mengenal warna. Oh, Kan? Tapi warna kayu dulu lah. mana kayak dulu. Kalau dulu orang bilang warna kayu, terutamanya warna luna. Oh, ada warna luna. Ada orang kaya. Warna Mahal-mahal. luna yang apa? Pendek pun yang 12 batang tuh kan. Mahal. Itu dikira pelajar-pelajar FF lah. Pelajar yang ada. Stateless. Stateless itu kan. Ah, Sebab tidak semua orang ada tuh warna. Saya dapatkan pun itu daripada hadiah guru lah. Saya dapatkan lepas itu disitulah saya mula saya mau belajar mewarna, warna kayu. Di situ saya mula sudah mewarna. Dan kartun itu pun mula sudah mewarna lah. jadi dulu Dulu tidak ada warna. dulu lukis saja. Sekarang masuk sekolah menengah lukis dan warna ya. Dia Jadi buat peringkat lah. masa tu ada tak ikut pertandingan ke apa ke Sekolah yang menengah- menang hadiah wang tunai ke apa ke? Sekolah menengah tiada juga. Tiada Saya, juga. ya. Sebenarnya saya tidak tahu waktu itu saya ada bagian itu. Saya bos ya. Oh, saya. Bos ya. Apa yang cikgu bagi, apa yang cikgu suruh, saya buat. Faham. Jadi Begitu. sekarang cikgu dah kahwin belum? Belum. Oh belum. Mungkin kalau dah kahwin nanti ada anak. Sebab sekarang ni kalau kita lihat banyak-banyak program, sama ada program yang dilaksanakan oleh wakil rakyat ke UPPM ke pusat khidmat ataupun company syarikat swasta. Banyak diorang selitkan pertandingan warna kanak-kanak. Iya betul. Dan hadiahnya pun bukan orang kata Ya, bukan kaleng-kaleng ya. Lumayan. Sangat-sangat lumayan ya. Iya betul. Ada bagi wang tunai, Ya. ada bagi alat tulis dan Sampel. sebagainya. Mungkin lepas ni kalau apa sekarang cikgu mengajar di sekolah mana tadi? SM Convent. SM Convent. Jadi mungkin pelajar-pelajar pun yang apa melukis dan mewarna ni mungkin ada menyertai pertandingan di luar. Iya betul. Jadi bagaimana pengalaman cikgu membawa pelajar-pelajar ni untuk minat dalam bidang yang cikgu minat ni? Tadi lupa saya mau beritahukan di mana saya mengajar. Pertamanya saya mengajar pertama sekali guru praktikal lah. Adil selama 14 minggu. Guru praktikal di Semenanjung. Saya bikin Buyung Adil. Lepas itu posting pertama saya di SMK Elopura Sandakan. Selama tahunnya. Ini saya pikir celah sikit. Elopura tu sekolah seni Sebenarnya dia ada 3 situ, tiga pentadbiran. Sekolah seni, lepas itu sekolah perdana, lepas itu tingkat 6. Semua di situ. Di situ saya punya. Waktu itulah saya punya pendidikan sampai sekarang 2021. Saya mohon pindah. Dan alhamdulillah satu kali saya mohon saya dapat Alhamdulillah. pindah. Rezeki lah balik ke Sebab- kampung halaman. Ya, sebab sebelum ini kan guru-guru mau pindah dalam daerah atau luar negeri memang susah. Memang susah ya. Tapi waktu selepas COVID itu berlangsung, ada satu akta semua guru-guru kembali ke negeri masing-masing. Atau daerah masing-masing. Jadi saya dapat pindah lah. Pertama kalinya saya mohon walaupun waktu saya jumpa saya punya ketua jabatan atau pengetua ni dia tidak mau masuk saya wadah. Oh, wadah Masuk asrama. saya Wadah asrama. wadah asrama sekolah seni perdana dan tingkatan 6. Tiga-tiga saya jaga. Mungkin masa tu nak lepaskan susah mungkin. Iya, yang lima terbaik, tu ya. sebab dia menurut saya kata selagi kau tidak kahwin jadi Allah. mandatori lah. Mandatori ya. Jadi sekarang ada niat nak kahwin? Memang ada niat. Dah ada calon lah, dah ada calon. Ada calon. Alhamdulillah, kita doakan yang terbaik untuk Cikgu Aslan ya. Lama kita makan nasi kenduri. InsyaAllah. Jangan lupa jumpa cikgu, jangan lupa jumpa. Ya. Jadi cikgu, apa yang buat cikgu untuk terus kekal dalam bidang seni ni? Okay, pertama sekali Mungkin ada tokoh, ada cerita di sebalik yang menyebabkan cikgu rasa aku kena kekal dalam bidang. Sebab cikgu ni saya difahamkan, kadang-kadang dia boleh tukar subjek nak mengajar. ya Jadi sekarang masih mengajar seni. masih Apa yang mendorong cikgu tu untuk kekal menjadi seorang guru seni dan sebagai seorang yang orang kata terlibat dalam bidang seni, khususnya di Tawau, amnya di Sabah? kalau saya secara ambilnya saya mesti kekal lah. Sebab saya belajar ini sahaja. 4 tahun saya dari sekolah rendah lah. Memang ini sahaja saya belajar. Saya belajar pendidikan seni ini dari sekolah rendah masuk sekolah menengah. Lepas itu tingkatan 6 saya ambil juga seni. Lepas itu di universiti pun saya ambil juga seni. Pokoknya memang darah seni itu mengalir lah dalam Memang badan. seni lah ya. Memang Jadi visual dipanggil.
Oh, seni visual. Seni visual. Sebab seni ini banyak bidang kan, Hmm. ada beberapa pecahannya. Jadi seni visual ni memang saya rasa inilah saya punya minat, inilah saya punya berjaya. Lepas tu kenapa saya bergetar dalam bidang ni, sebab macam rugilah. Sebab saya sudah berkorban banyak lah. Saya sudah belajar jauh. Lepas tu memang mama saya pun, bapak saya pun dah bilang ada bakat di sini. Jadi saya percaya itu. Dan kalau di sekolah tu saya tengok pun, saya rasa ini walaupun saya dibagi subjekkan tadi. Sebab kalau kita posting ni, terutama subjek major kita akan dibagi satu. Ya, betul. Lepas tu ada beberapa subjek yang kurang, bila guru baru dia akan dibagi. Contohnya waktu saya baru posting, saya dibagi BJ sejarah. Sebab saya dah nampak kata 6 saya ambil sejarah kan. Lepas tu ada putusan yang baik, saya sudah diajar lah. Tapi tidak boleh menolak lah, sebab guru baru kan. Apa-apaan daripada pengetua, kita ikut. Sebab dulu saya ingat lagi saya punya guru bahasa Inggeris, dia jadi guru bahasa Melayu. Ya, Jadi masa tu agak kejutan budaya jugalah. ya betul. Jadi rupanya peraturan di sekolah memang begitulah. Ya memang begitu. Memang begitu cikgu. Ya, tidak semua yang kita belajar sampai di sekolah tiba-tiba kita dibagi subjek lain, kita menolak, tidak boleh. Pernah dihantar ke pedalaman? Tidak pun. Tak pernah. Alhamdulillah. Alhamdulillah tak pernah lagi. Ya, syukur juga. Cuma rasa pelajar yang dari pedalaman, jaga pelajar yang dari pedalaman, mengenal rasa. Cuma di sekolah. Okey. Ada orang kata dalam hidup kita ni ada satu kenangan yang tak dapat kita lupakan. Ya. Jadi boleh cikgu kongsikan tak lukisan pertama cikgu tu yang menjadi turning point cikgu untuk terus kekal, terus minat dalam bidang seni ni. Apa tu lukisan pertama selain pada yang Dragon Ball tadi tu? Okey, Mungkin ada cerita sebalik lukisan tu. selain daripada Dragon Ball, turning point yang pertama, sebenarnya saya jadikan seni ini macam biasa aja. Kerja hakiki saya akan mengajar, lepas tu mengajar orang melukis, saya belajar teknik-teknik. Lepas tu turning point yang pertama sekali, saya dapat melukis potret. Sebab itu bukan bidang saya. Ya, potret. Saya dapat melukis potret seperti teknik yang bakal ditunjukkan nanti lah, menggunakan pen, bukan menggunakan pen. Sebab saya belajar di universiti tidak pernah saya melukis potret walaupun sekali. Ini turning pointnya, saya dapat melukis lukisan cikgu saya, kakak cikgu saya. Oh. Tiba-tiba dia bilang, dia bagi cabaran saya untuk melukis kan. Terus dia bilang, kalau boleh lukis muka cikgu, saya buat lah. Itu masa umur berapa tu cikgu? Lepas COVID tu, sebab kerja ini saya anggap dia biasa aja, berterusan. Tak ada pun saya mau kejar sesuatu. Sebab kalau dari saya bukan artis. Sebab kalau artis sama guru biasa lain. Kalau artis memang dia dalami bidangnya. Kalau guru biasa ni kerja hakikinya adalah guru. Yang penting dia mengajar seni visual itu. Saya tapi turning point-nya saya dapat saya mau teruskan benda ni sebab saya dapat melukis itulah potret. Dan saya teruskan potret kedua dapat, potret ketiga dapat, dan seterusnya belum dapat. Itulah turning point pertama. Itu potret baru juga 2020 lah. Oh, dalam 5 tahun. Ya, 5 tahun lalu. Sebab itu bukan bidang saya. Potret boleh sebutkan nama cikgu tu. Mungkin dia akan lihat video ni kan. Ya, nama cikgu tu dia bukan mengajar saya pun, tapi kalau di sekolah tu memang dia bebas lah. Cikgu Josephine. Josephine, Cikgu Josephine Joseph. Lepas tu dia prehab. Biasa orang yang melukis potret ni, dia jarang yang terus kepada yang ada rambut. Sebab rambut ni susah kan, satu-satu gelayan. Dia lukis biasanya perempuan yang betul, lelaki yang bersongkok. Tapi saya cuba juga, saya cabar diri saya waktu COVID itu memang di rumah saja. Saya jadikan turning point saya untuk melukis potret bersaiz F4. F4 je, cicit. Ini boleh pergi jauh. Dan sampai sekarang lah saya gunakan teknik itu. Dan saya tengok saya rajin explore juga belum ada namanya cikgu ataupun artis di Malaysia, di Sabah lah, atau di Malaysia yang menggunakan teknik ini. Apa nama teknik tu cikgu? Teknik ini nama dia lorekan. Tapi dalam seni pun memang ada teknik ni. Cuma tidak semua orang tahu guna macam mana. Jadi lukisan itulah satu-satu. Dia memang detail sikit. Tapi kalau kita nampak awal, dia tidak jadi. Tapi kalau akhir lukisan itu jadi betul-betul sudah di frame baru. Secara detail baru boleh nampak. Secara detail baru boleh nampak. Itulah turning point yang pertama saya dapat untuk saya teruskan. Tapi memang menarik ya, saudara Khairul. Saya pun ada pengalaman sedikit.
lorekan ini dengan titik-titik digabung dengan ada tone titik-titik. Saya juga pernah diajar sedikit lah, masa saya di apa? Jadi sidang redaksi. Masa itu kita mana ada komputer. Nah, semua guna apa? Kata orang manual tangan. Itu kalau kita buat majalah sekolah ya, pengalaman saya majalah sekolah. Setiap satu segmen dalam majalah itu ada cover kan. Kita lah di sana lah kita luahkan semua dari segi perkataannya, dari segi abstraknya. Jadi ada satu pen ini bagi pen apa namanya itu? Lebih kurang Jadi pen untuk mechanical kan? dia bagi saya pen teknikal. Dia ada 0.3, 0.5 sampailah 2.5 kadang. Ini mungkin itu yang digunakan ya. Itulah saya guna. Saya guna. Sebab pemilihan pen ni juga penting lah. Nah, Sebab beberapa karya saya memang saya menggunakan pen. Dan seperti yang abang sebut tadi, memang dalam seni itu itulah yang abang sebut tadi. Dia punya maksudnya prosesnya masih sama ya. masih sama. Sama. Sebab seni ni dia benda ni macam saya belajar dari Raja kan. Itulah sampai di universiti. Jadi kita cuma dia akan lebih detail sikit. Dia lebih detail, dia kita dengan penamaan. Oke, kita boleh cerita lanjut secara teknik. Ada dikombinasikan lorekan dan titik-titik ini dikombinasikan dengan warna. Ada dibuat Itu namanya mix media. mix media. Itu dipanggil dalam seni itu dipanggil mix media. Ya, kalau lukisan ni dia hanya lukisan media kering dipanggil. Macam kalau hitam putih itulah. hitam putih. Tapi boleh jadi dimasukkan juga warna macam tadi warna kayu tuh Iya, dikasih warna apa? Dikasih Itu dipanggil mix media lah. mix media. Ya, sekarang ni lagi banyak Maksudnya ada minat sama kami nih. Kami ada minat sama sedikit. lagi banyak benda moden ni kan, dia bercampur. Seni sekarang ni bebas. Cuma sayangnya negara kita ni kurang Saya pikir menjadi menjadi interesting lah, yang lebih menarik nanti mungkin akan terangkan soal apa tadi itu yang teknologi terkini lah mungkin ya. Kalau yang tradisional yang dulu itu memang melukis lorekan-lorekan. Ya. Memang Abang Sari dan juga Cikgu Aslan ni mempunyai minat yang sama ya. Tapi mungkin landasan selepas minat tu berbeza-beza. Ya, betul. Ada jadi cikgu macam Abang Sari jadi ketua. Saya freelance lah senang. Freelance sekarang. Saya buat grafik juga. Ya. Grafik itu pun kalau mau dicerita Agak panjang juga. Ya, kita berdasarkan ada minat sedikit dan kemauan belajar dan mempelajari teknik-teknik. Cuma itulah ada yang tidak nampak jalan hala tuju mau ke mana, setakat minat-minat begitu saja. Kita nampak apa nama perjalanan yang perlu ditempuhi bila mereka minat sesuatu tu. Tapi satu yang pasti Saudara Khairul ya, di Tawau banyak bakat. Betul. Saya bersetuju. Di Tawau banyak bakat, cuma tidak ada satu platform yang khusus untuk mengangkat diangkat. Ya, betul. Guru-guru ni ada yang mengkhusus kepada potret. Ya. Ada yang mengkhusus kepada alam, landscape. Ada yang mengkhusus kepada yang benda-benda yang apa dipanggilnya futuristik. Dia berbagai. Mungkinlah kata nanti ya, kalau diberi peluang kita akan adakan lah ya. Abang saya sebenarnya pun abang saya dia cikgu seni juga di Lahadatu. Nama dia Muhammad Rizwan. Pasti kalau cikgu kenal. Dia sebenarnya masa lepasan SPM tu dia ambil seni masa tingkatan 5. Kira rezeki dia masuk IPG. Macam dia dulu kami terkejut jugalah rezeki abang saya. Sebab hari tu dia dapat SPM 1A saja. Jadi saya kalau masuk IPG ni mesti banyak. Ya, memang Tapi disebabkan hari tu macam seni ni tak ramai yang pon. Jadi abang saya lah masuk IPG lelaki lagi. Dia dapat keputusan yang baik dalam seni. Alhamdulillah rezeki dia dihantar ke Sarawak, IPG Sarawak, dan balik ke Sabah untuk berbakti dalam guru seni lah. Dan dia sama dengan cikgu jugalah, ajar PJ juga. Dia kena ajar. Berubarkan ya. Kena ajar yang major dan juga ada yang minor. Ini tak boleh menolak. Ya, tak Kena bagi ambil sajalah. Lagi-lagi guru baru posting. Ya. Kalau dia perkongsian pada Cikgu Aslan, boleh kongsikan Cikgu Aslan antara pencapaian anugerah yang pernah Cikgu terima sepanjang mencuburi bidang seni ni. Kalau dari segi pencapaian, kalau yang formal dulu lah. Kalau yang formal, setakat ini saya pernah dilatih untuk menjadi
memeriksa kertas dua SPM, nanti kan daripada lembaga pemeriksaan. Satu Malaysia. Satu Malaysia. Satu Malaysia itulah. Satu penghormatan yang besar saya rasa. Itu saya rasa pertama nama saya dinaikkan, lepas tu boleh ada saya punya kenal, saya punya senior lah. Juga merupakan artis, lukis dan artis juga. Dia bukan cikgu. Dia bukan cikgu. Dia cikgu. Dia cikgu juga. Cikgu dia sekarang cikgu di SMP Kota Belud ke Gunung Belud. Itu dia percayalah dia orang. Selain mau kamu menjadi pemeriksa. Saya pun tunjuk di bawah mana, JPN ke BPPD. Pokoknya di bawah lembaga pemeriksaan kan. Jadi maksudnya kita periksa negeri lain lah. Maksudnya satu Malaysia lah, kita periksa kertas pelajar negeri lain. Jadi itu satu penghormatan maksud saya kan. Jadi saya memeriksa selama 3 tahun kertas dua. Sebab seni visual ni ada 3 kertas. Jadi kertas dua ni adalah kertas yang paling orang gila lah, sebab dia melukis 50 marka. Jadi itu satu penghormatan. Lepas tu kejadian yang seterusnya baru-baru ni ada lantik juga lah sebagai menilai buku teks. Itu baru lantikan di dalam negeri lah. Mungkin next peringkat ada lagi. Cuma ketika diberitahu bahwa ini adalah langkah pertama untuk menjadi penilai yang sebenar. Jadi bukan semua orang dapat lah. Saya sangat bersyukur sebab pengalaman itu satu. Sebab saya dapat melihat macam mana orang buat buku teks. Yang senang sebenarnya buku teks yang kita ambil kan, murid ambil tu sebenarnya dia ada proses. Jadi 2026 dinilai, rupanya punya keluar 2028. Maksudnya Mengambil masa yang lama ya. mengambil masa juga, ya. penilaiannya. Jadi tidak semua orang boleh dipanggil lah. Sebab saya pun alhamdulillah saya berkhidmat 8 tahun sudah mengajar. Lepas tu atas pengalaman itu saya dipanggil lah. Maksudnya walaupun itu bukan satu bentuk anugerah, Bukan. tapi itu satu bentuk pengiktirafan tertinggi buat Cikgu Aslan apabila dipanggil Ya, untuk menjadi itu yang pemeriksa secara formal lah. formal. Kalau yang tidak formal bagaimana? Kalau tidak formal ni dari segi pertandingan lah. Pertandingan. Ya, di negeri Sabah ni setiap tahun dia ada satu pertandingan. Pertandingan karya pilihan bangunan negeri Sabah, KPJS dipanggil. Anggaran kerajaan negeri atau macam mana? Kerajaan negeri punya. Yang negeri. Dan semua karya itu akan dikumpulkan di Balai Seni Lukis. Dan mungkin berbagai medium, Semua medium. semua medium. Ya, macam mana pengkarya Maksudnya itu pamer macam mana orang freestyle lah. freestyle. Semua ada. Tapi mesti visual lah, Oh. seni visual. Jadi akan dipamerkan. Jadi setakat ni saya 3 kali sudah saya ikut dan 2 kali saya terpilih untuk mewakili dari Tawau. Tapi di peringkat negeri tidak dapat lah. Masih cabaran dia begitu sengit. Cabaran dia sangat tinggi. Itulah sebenarnya, betul juga abang cakap tadi. Sebenarnya di Sabah ni ataupun di Tawau ni banyak pendedahan untuk Benda itulah. pengkarya tu naik Pengkarya. tu kurang lah. Dia memang ada, cuma tidak semua orang tengok. Lagi-lagi seni visual ni kan. Seperti kita tahu Malaysia lah, Malaysia kurang. Tapi sebenarnya artis Malaysia ni banyak, Sabah banyak. Contohnya yang artis Malaysia yang sampai Tawau sendiri, yang sampai pergi antarabangsa buat pameran di Eropah, mana contohnya Bayu Otomo. Saya mau tanya Cikgu sedikit mencela. Kalau kita pergi bangunan Menara Kinabalu pusat pentadbiran. Di bawah itu ada galeri. Iya. Itu kan lukisannya. Itu antara lukisan. Antara lukisannya dipilih. Okey. Antara lukisan yang dipilih daripada karya pilihan tahunan. Dan dibawa ke sana. Saya pun Dan tengok berbagai medium. banyak. Banyak medium. Ya, sebab Ada- seni visual ni dia bukan hanya lukisan saja. Lepas tu dia ada arca. Banyak. Arca tu yang macam orang panggil, kalau orang tidak tahu arca, patung. Ya. Tapi kalau kita pergi daerah, setiap daerah tu ada memperkenalkan arca masing-masing. Motif masing-masing. Ada motif. Itulah dipanggil arca. Contohnya Tawau, apa dia punya arca. Kita pergi Ranau, ada kopinya. Ya. Kan? Terutama yang diletak di bulatan. Di tu bulatan, kan. itulah seni visual yang orang kita bila masuk. Saya ingat lagi masa sekolah menengah saya pernah buat satu arca. Tapi itu pun secara kebetulan. Saya main arca. pakai yang putih simen tu. Plaster of Paris. Plaster of Paris ya, ingat dah. Saya just cikgu suruh, saya Ya. just buat Teknik ternampak lorekan. muka orang. ya. Saya just buat je, alhamdulillah betul. dapat terpilih untuk dipersembahkan dalam hari seni sekolah hari itu. Betul. Wah. Dulu Ada darah seni juga Itu pun rupanya. secara kebetulan abang saya. Ada darah Secara seni juga kebetulan. rupanya. Tapi itulah arca ya. Itulah acara putih ya. Jadi insya-Allah kita berehat seketika Ya. untuk bagian kedua selepas ini. Jangan lupa jangan ke mana-mana.
Teruskan bersama dengan kami dalam Kalabakan Podcast Bicara Bukan Biasa-Biasa, dibawakan khas untuk anda oleh Pusat Khidmat Rakyat Parlimen P191 Kalabakan. Sudah pasti. Memang saya telah mendapat tempat pertama bagi kategori C, iaitu kategori terbuka. Dan lukisan saya itu berukuran lebih kurang 4 kali 3 kaki lah. 4 kali 3 kaki, yang mana pertama lukisan itu sebenarnya lukisan itu adalah medianya media kering saja. Tapi lukisan di atas kertas lukisan biasa yang bersaiz A4 dan saya gabungkan hinggalah saiz begitu. Dan saya hantar. Saya pun terkejut sebenarnya sebab benda itu di AI kan. Oh, maksudnya cikgu tak tahu apa-apa? Iya, tidak tahu. Sebab itu penganjuran dorang kan. Rupanya Oh, penganjuran I ini see. berkaitan dengan teknologi. Kalabakan Podcast. Ya, kembali kita lagi dalam Kalabakan Podcast Bicara Bukan Biasa-Biasa, dibawakan khas untuk anda oleh Pusat Khidmat Rakyat Parlimen P191 Kalabakan, demi kalabakan yang lebih baik. Di mana pada hari ini kami bawakan khas kepada anda seorang panel yang cukup-cukup istimewa, yakni Cikgu Aslan. Dan bersama dengan kita tentu adalah Abang Sari kita. Hampir nak sebut cikgu tadi ya. Abang Sari yang merupakan Ketua Pegawai Perhubungan Parlimen Kalabakan. Di mana sebentar tadi kita telah dengarkan perkongsian tentang latar belakang, cerita tentang seni dan sebagainya daripada Cikgu Aslan ya. Yang mana untuk makluman semua, mengapa kami panggil Cikgu Aslan ni? Kerana Cikgu Aslan ni dia antara individu ya yang telah berjaya untuk meng-AI-kan lukisannya. Menjadikan lukisan itu bergerak. Antara yang saya sempat lihat tadi adalah lukisan yang dilukis oleh beliau dapat dihidupkan melalui view drone. Itu satu perkara Ya. yang menarik ya. Ya, betul. Satu pembaharuan dalam dunia seni ya. Ya. Kalau dulu kita biasa tengok lukisan bergerak ni dalam movie Harry Potter saja. Rupanya pada hari ini dengan AI kita mampu untuk melihat seni-seni Saya fikir visual ini bergerak ya. saudara ini satu yang trending. Ya. Trending. Satu trending kombinasi hasil seni tradisional dengan teknologi artifak intelijensi yang ada AI digabungkan untuk lebih nampak lukisan tu seolah-olah Hidup realistik. realistik ya. Tapi masih mengekalkan ciri-ciri keaslian Ya, betul. tradisional medium seperti yang diterangkan oleh Cikgu tadi itu lakaran dan titik-titik itu. Ini itu yang menarik sekarang kita Betul, mau melihat. betul. Ya, betul. Mungkin penonton kita Kalabakan Podcast mungkin masih tertanya-tanya dan membayangkan macam mana. Ya ibarat satu lukisan yang statik dan mempunyai nilai, mempunyai seni, penghasilan seperti biasa kita tengok di potret-potret atau digantung di lukisan-lukisan tu. Tapi bila digabung dengan teknologi AI, dia akan menjadi sesuatu yang lebih interaktif lah dilihat. Ya. Begitu juga. Ya, betul. Ya. Jadi bahagian ini mungkin Cikgu akan lebih terangkan lah. Ya. Saudara Anwar ya. Jadi difahamkan cikgu ada mengenai anugerah Ya, anugerah baru-baru ini di pertandingan. Dewan Masyarakat Tawau ya. Jadi Ah. mungkin cikgu boleh kongsikan anugerah itu dan bagaimana cikgu boleh menjadi johan dalam pertandingan tersebut. Okay, berkaitan dengan pertandingan dulu lah. Ya. Itu bukan anugerah, itu pertandingan. Pertandingan okey. Okey, pertandingan itu telah dianjurkan oleh, tidak silap saya, di bawah Datuk Loh Supui. Oh, Parlimen Ya, Tawau. Parlimen Tawau, di mana memang kita tahu bahwa Parlimen Tawau ni dia terkenal dengan teknologi. Dia selalu masuk sekolah Betul. untuk memberi sumbangan berkaitan dengan teknologi, tapi sekaligus dia memberi dorongan kepada murid-murid untuk menceburi bidang baru. Ya. Jadi pertandingan itu saya telah ikut, walaupun masanya agak singkat sikit lah. Ya, pertandingan itu berkaitan dengan seni, lukisan, yang mana saya sendiri ikut dengan saya punya 2 orang pelajar yang ikut pertandingan itu. Dan lukisan itu saya tidak tahu pun sebenarnya akan AI-kan, artificial intelligence, ya, kebijaksanaan buatan.
Ya, kebijaksanaan buatan ni yang seperti kita tahu semua benda sekarang ni AI. AI. Ya. Ya. Semua benda sekarang ni Betul, AI. betul, betul. Ya, jadi kita tidak kita mau menolak tidak boleh. Betul, betul. Sebab apa-apa pun saya sendirilah sebagai seorang cikgu memang perlu diikut. Ya. Perlu diikut, sangat perlu. Sebab apa-apa sekarang pengajaran, pembelajaran, pendidikan AI ini sangat penting. Jadi dari segi saya punya kejayaan memang saya telah mendapat tempat pertama bagi kategori C, yaitu kategori terbuka. Dan lukisan saya itu berukuran lebih kurang 4x3 kaki lah. 4x3 kaki, yang mana pertama lukisan itu sebenarnya lukisan itu adalah medianya media kering saja. Tapi lukisan di atas kertas lukisan biasa yang bersize A4 dan saya gabungkan hinggalah size begitu. Dan saya hantar. Saya pun terkejut sebenarnya sebab benda itu di AI kan. Oh, maksudnya cikgu tak tahu apa-apa. Iya, tidak tahu. Sebab itu penganjuran dorang kan. Rupanya Oh, penganjuran I ini see. berkaitan dengan teknologi. Teknologi. Faham. Tapi kita sedia maklum lah bahwa semua pun apa-apa pun memang AI. Betul. Yang saya terkejut bahwa lukisan yang pegun ya, seperti kita tahu bila kita sebut lukisan, benda itu adalah dua dimensi. Dua dimensi dan benda itu pegun dan tidak bergerak. Dan alhamdulillah satu pencapaian juga sekali lagi. Sebab setiap tahun saya akan target ada satu pencapaian untuk diri saya sendiri. Oh, setiap tahun Ya, satu satu tahun sekali. pencapaian ya. Macam tahun lepas saya dapat layakkan saya punya karya lebih kurang begini juga. Tapi itu di peringkat KPTNS hanya mewakili Tawau dan dipamerkan juga lah di Balai Seni Lukis Negara. Ya, di Balai Seni Lukis Negara, Balai Seni Lukis Sabah. Kita aminkan saja. Mudah-mudahan lah. Aminkan saja. Balai Seni Lukis Sabah. Itu 2026. InsyaAllah amin. Ya. Jadi kurang sudah berkarya sekarang nih. Nah, jadi itu adalah karya terakhir dan alhamdulillah saya menang dan saya bawa pelajar saya pun menang juga untuk kategori dia, kategori B, yaitu berumur 13 hingga 17 tahun. Dan karyanya pun di AI kan. Dan di mana karyanya itu, tapi saya lebih seronok tengok saya punya karya pelajar saya. Sebab karyanya itu kan berwarna. Ya, sangat berwarna. Lepas tu kereta tu pegun. Di depan kita punya mercu tanda Tawau tu. Boleh bergerak pula. Boleh bergerak pula kereta tu. Oh. Tawau itu pun nampak dia macam berputar. Memang cantik. Padahal gambarnya tu Gambarnya statik. tu statik. Keretanya boleh bergerak. Keretanya boleh bergerak. Backgroundnya statik. Backgroundnya statik. Ah. Tapi keretanya bergerak, orangnya bergerak. Lepas tu ada lagi karya saya, murid saya yang satu tu gambaran seorang makcik menjual di pasar. Pasar Tanjung. Pasar Tanjung. Jadi yang sebenarnya pertandingannya ini berkaitan dengan Tawau. Ya, Tawau kan. Jadi apa-apa yang berlaku di Tawau kita ceritakan melalui lukisan. Jadi dua lukisan pelajar saya tu saya sangat puas hati lah. Walaupun satu tidak layak, tapi bagi saya itu adalah pencapaian yang terbaik. Sebab kalau saya bawa pelajar sendirilah, saya bawa pelajar ni kadang-kadang saya pilih. Pilih. Tidak semua random untuk saya bawa keluar. Maksudnya ada tapisan awal di tingkat sekolah. Tapisan awal sebab saya ada target. ya. Bawa pelajar ini boleh dapat tempat. Jadi alhamdulillah 2-3 tahun ni saya bawa pelajar yang sama dan memang dapat tempat lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah memang dapat tempat. Ada 2 orang pelajar tu nama dia satu Adra dan satu Ainul. Memang 2 pelajar ini memang sangat baik dengan saya. Lepas tu apapun saya suruh memang semua okey. Memang dapat tempat lah. Tapi karya dorang tu dorang menang dan mendapat uang tunai RM1,000. Tapi saya bagi 2 lah. Bagi dia Sebab sama rata 500. Okay. Jadi dorang berpuas hati dengan karya itu dan waktu penyampaian hadiah pun dorang tidak sangka karya itu boleh di AI kan. Mungkin parlimen Kalabakan akan buat InsyaAllah. Saya malam ini mendengar satu yang positif ya, yang baru. Seperti saya katakan di awal tadi, kita di Tawau banyak bakat. Kalau anda perhatikan di Tawau ni, terutama di kawasan bandar, ada mural. Ya, mural betul. Mural dan tercungkillah bakat-bakat yang terpendam itu. Betul. Dan sebagai satu organisasi apalah kan, pusat khidmat, saya fikir kita pun perlu menyokong. Menyokong bukan apa, seni ni jangan dilihat sebagai sesuatu yang sekadar di mata sahaja. Betul. Dia perlu menjadi satu yang benda yang kerjaya. Ya, betul. Malah boleh menjadi pendapatan ya. Ya, Bang Sari. perlu. Seperti yang bidang-bidang seni lain, nyanyian, muzik,
dia perlu diangkat sebagai sesuatu yang boleh menjadi punca pendapatan untuk survive. Ya. Kalau tidak dia akan Tenggelam. kurang minat, Hmm. lama-lama orang pun merasa kalau mau buat cantik-cantik pun untuk apa. Iya, Betul. Jadi kita perlu mewujudkan satu masyarakat yang tahu menilai, Seni. memberi nilai, menghargai, mengkagumi, Iya. dan kalau boleh sebagai satu berterusan. Iya. Itu saya bilang saya akan insyaallah lah InsyaAllah ya. melihat keterbukaan sekarang nih. Ya. Iya. Seni satu cabang boleh memasyarakatkan kita di Tawau. Ini juga merupakan satu bentuk terjemahan terjemahan Luahan. manifestasi rakyat di suatu kawasan. Kadang-kadang macam kalau lihat di Tawau ni kita ada di Pasar Tanjung, Ya. kita ada di Central Market, baru-baru ni di Pejabat Jabatan Tanah dan Ukur. Ya, Nah, betul. dah. Jadi ini mural ni Ini bakat orang Tawau tau. Ya, Ya. Bakat orang dilukis Tawau. oleh orang Tawau Itu Ya. saya Anak sangat muda. kagum juga, anak muda lagi. Orang nampak seni ni bukan sekadar minat tapi boleh menjana pendapatan dan Ya. boleh mencipta kerjaya di masa depan. Saya tidak tahu secara detailnya, tetapi kalau siapa yang pernah pergi ke Sandakan ya, Sandakan ada satu dipanggil apa ya, satu lorong kah di dekat apa ni, dekat yang tulisan landmark Sandakan tu. Ada satu lorong macam lorong kreatif kah saya tengok. Berbagai bentuk-bentuk lukisan dia orang lukis di dinding-dinding belakang. Yang dulunya lorong itu terbiar tetapi sudah berubah wajah dan nampak satu yang yalah mudah. Orang boleh selfie di sana, orang yang datang ke sana kan boleh mengambil gambar kenang-kenangan. Dan Maksudnya ini kita di Tawau pun perlu ada. Ya. maksudnya dah jadi tempat tarikan pelancongan. Ya, tarikan Ah. pelancongan. Saya pun dah berapa ingat apa dia punya Lorong itu. lorong, tapi dia ada satu baru-baru saya pergi sana kan, saya nampak benda tu dia ada gerbang. Gerbangnya tu pun dalam bentuk yang sangat kreatif lah. Jadi sepanjang lorong tu, dia di tengah bandar tu, lorong seni tu. Ya. di bandar, di bandar. Betul-betul di hadapan Harbour Mall. Iya, betul. sana-sana. Ya. Dia memang ada gambar-gambar yang unik. Iya, betul. Ada yang 3D, ada yang lebih kurang lah ya, yang Ya. menggambarkan identiti Sandakan. Iya, betul. Kalau kita ni identiti Tawau, mungkin orang tengah kait sawit di tengah bandar, Iya. mungkin lah, Iya. ataupun tengah menjala tapi di bawah tu longkang, gambarnya macam di laut. Iya. Mungkin juga lepas ni kena ada seni di Kalabakan Abang Sari Ya, saya fikir perlu Perlu ada sebagai Perlu satu ada. bentuk terjemahan Jangan seni. kita galakkan pula yang vandalism. Itu tak boleh. Conteng sana, conteng sini, Tak boleh. banyak kerja. Gitu lebih kurang saudara Ya, Khairul, boleh teruskan. Okey, jadi cikgu saya nak tanya soalan lagi. Okey, apa yang menjadi antara kita nak melukis ni kan? Idea datang dari mana ni? Idea satu. Kedua, tema lukisan cikgu ni macam mana? Abstrak ke, tidak ke atau bagaimana? Mungkin cikgu boleh kongsikan? Okey, pertamanya pasal idea. Ya. Datang dari mana? Ya. Ya, sebenarnya kalau saya sendiri kan saya bukan pelukis yang full time. Jadi kadang-kadang pun saya melukis pun ikut mood. Ya, Ya. betul. Saya selalu beritahu dengan anak murid saya, memang lukisan saya kebanyakannya ikut mood. Ikut mood ya? Ya. Okey. Tapi kadang-kadang bila masa bosan tu memang saya akan melukis. Dan inspirasi itu daripada cikgu saya sendiri. Ya. Kebanyakan saya punya inspirasi ini daripada cikgu saya tingkatan 6 sekarang. Dia berada di tingkatan 6. Cikgu Aziz namanya. Masih mengajar ya? Ya, masih mengajar. lagi mengajar. Mudah-mudahan dia sihat sentiasa. Amin ya rabbal alamin. Salah satu cikgu yang paling banyak memberi saya ilmu tentang seni visual. Dia yang memberi tunjuk ajar macam mana cara mewarna. Dia memperkenalkan saya macam mana campur ini, campur itu. Itulah cikgu Aziz tu. Lepas tu itulah inspirasi saya, dan kalau ikutkan tema ataupun saya punya jenis lukisan, saya tidak memilih setakat ini, saya tidak memilih apa-apa tema. lukisan Secara saya. khusus lah Ya, ya. tidak ada. secara khusus. Spesifiknya tak ada. Iya, secara khusus. Tapi kalau orang kenal saya lebih kepada lukisan yang macam gitulah, berlorek tu. Yang garisan. Ya, pertama kali saya menyertai karya tahun pilihan Sabah tu, saya mewarna menggunakan warna akrilik. Tapi saya
tidak sampai. Lukisan saya itu saya sendiri pun rasa benda itu tidak sampai. Tak sampai message-nya. Iya, tidak sampai Tak message sampai. itu. Okey, Padahal okey. orang "Ih, cantik lukisanmu." Ya berapa hidup lah Ya, mungkin tidak ya. berapa hidup bagi saya lah. Dari Tapi segi dari segi audiens lain kan, sebab visual orang ini lain-lain. Ya, betul. Tapi bagi saya hantar ya, lepas tu siap, lepas tu warna, saya rasa lukisan itu tidak sampai dan hantar juga tidak menang lah, hanya penyertaan. Tapi itu percobaan pertama. Dan kalau sekarang ini memang saya khusus lebih kepada pen lah. Pen Saya, ya. saya lukis lebih kepada pen, lebih kepada media kering. Media Maksudnya saya menggunakan pen dan pensel. Nah, itu saja. Apa apa pen Nama. warna dia. Hitam lah, hitam, Hitam ya. saja. Selalunya saya lebih suka hitam putih. Jadi kalau macam saya upload kan, orang tahu sudah ini Cik Wasan punya nih. Yang macam kalau kami buat pameran ke apakah, banyak juga sebenarnya pelukis-pelukis di Tawau nih. banyak. Sangat banyak, Ramai. terutamanya macam abang sebut tadi kan, yang pelukis mural terutamanya. Seperti yang kalau orang Tawau sendiri kenal, Kelabakan dan seluruh Sabah mungkin kenal Abang Jimmy. Jimmy Abang Jimmy Art kan, Facebooknya Jimmy Art. Dia memang antara salah satu pelukis di Tawau. Semua kebanyakan hampir 80% mural di Tawau nih Dia hasil yang lukis. tangannya. Terutamanya mercu tanda Tawau kita itulah. Memang saya respect dengan abang tuh dan sering kali juga lah kami berkongsi idea. Lepas tu banyak lagi lah, memang abang kata tadi perlu disebarkan lah benda nih kan. Ya bukan saja dalam sekolah tapi umum, secara umum. Mungkin masyarakat perlu Ya, menyambut. masyarakat perlu menyambut. Perlu menyambut. Ya, sebab betul Dan abang bilang tadi, menghargai. abang Khairul bilang tadi menjadikan sebagai kerjaya. Ya, memang betul. Ada satu kita punya toko seni yang membuat pameran sampai ke Jepun, Awang Damit ya. Tapi dia seorang Kota Belut ke orang Beaufort. Dan Dia buat karyanya apa? karyanya abstrak. Tapi di Jepun. Dan sampai sekarang dia jual karyanya, ada orang kata hampir beratus ribu duit Malaysia. Satu karya sahaja. Masya Allah. Dan memang itu jadikan kerjaya. Lepas tu Bayu Otomo. Bayu Otomo ni dia mempunyai satu seni halus, arca. Nama arcanya yang paling terkenal adalah Bujang Berani. Bujang berani. Bujang Berani. Maksudnya tu macam bujang berani. Bukan, dia ada satu arca tu lah. Memang dia, orang tengok dia macam karya tu hanya yang pembuat yang tahu. Sama juga dengan karya abstrak ni kan, yang orang conteng apa segala, buang cat gini kan. Ya. Tapi itu orang yang pelukis saja. Masing-masing ada keunikan. Masing- lah. ada. Sebab saya pernah lihat lukisan tu macam biasa je tapi harga dia sampai juta-juta. Betul. Saya pelik. Maksudnya Betul. seni ni hanya difahami oleh orang seni saja. Iya, betul. Kalau Itu orang pertama biasa susah nak sampai dia punya Saya message. pikir itu yang menjadikan dia mahal. Ya. Iya, nilai. Nilai macam mana mau sampai kepada pemikiran orang. Ya. Iya, betul. Dan apa keunikan suatu yang dihasilkan itu dan yalah membezakan dia dengan karya yang lain. Iya. Betul. Kalau Abang Khairul tadi katakan memang menjadi sebagai satu penambah pendapatan kan? Betul ya. Seni ini salah satunya penambah pendapatan, seperti yang saya cakap tadi, toko-toko kita lah. Toko-toko seni ini banyak sebenarnya. Cuma dorang diajar seperti yang dalam pendidikan sekolah kan. Selalunya kami akan pelajar, saya akan kenalkan dulu toko-toko. Toko-toko tempatan, lepas itu toko-toko antar bangsa, lepas itu dengan karyanya sekali. Itulah dia punya proses. Dan kalau dibilang mau jadi artis nih sebenarnya pertama pelukis nih kan, seni visual nih, dia mesti orang tahu realism. Maksudnya benda tuh real dilukis, baru orang minat. Orang kita lah sendiri, orang kita sendiri minat bila lukisan itu cantik. Oke. Orang Ya. orang tidak akan minat. Contohnya lukisan yang macam tadi, lukisan abstrak. Dia tidak tahu apa maksudnya, dia tidak mau sudah tengok. Sekarang yang orang kita nih, orang Malaysia nih, orang tempatan lah, dia tengok lukisan itu cantik, baru dia mau minat. Tapi sebenarnya ada lagi lukisan yang lebih menarik, yang apabila diceritakan oleh pengkarya itu sendiri. Nah, itu namanya dalam seni ini seni kritikan dan apresiasi. Ada kritikan juga. Ya, kritikan ya, ada kritikan. Ada Tapi penjelasan. ada kritikan, ada penjelasan. Maksudnya pengkarya itu menceritakan karyanya dan diceritakan kepada audiens apa maksud karya itu. Jadi audiens pun tahu. Jadi penghargaan itu perlu adalah ya, tidak semua benda yang macam dilukis sembarang tiada maksud.
Ya. Dia ada maksud tertentu. Betul lah Bang bilang. Yang kurang orang tahu itulah sebenarnya mahal. Ya. Itu yang mahal. Jadi Jadi tadi cikgu ada bagi tahu salah satu proses dalam berkarya ni kena kenal individu-individu dalam dunia seni. iya betul. Jadi selepas tu apa? Apa proses-proses dalam menghasilkan karya selain pada mengenali tokoh-tokoh dalam bidang seni ni? Step by step. Kalau jadikan mengenali, pertama memang kita perlu mengenali tokoh. Mhm. Tokoh ini selalunya dalam sini ini kita jadikan dia rujukan. Rujukan ya. Ya, kita jadikan dia rujukan utama. Contohnya saya merujuk, contohnya pengkarya seni barat yang paling terkenal sekali adalah Leonardo da Vinci. Okey. Apa dia lukis? Potret Mona Lisa. Kalau betul, ditanya betul. pelajar darjah 6 pun dorang akan tahu apa yang Leonardo da Vinci ini lukis, Potret Mona Lisa. Antara Dorang lukisan akan tahu paling mahal, antara pernah menjadi lukisan yang termahal di Itu dunia. sudah jadi legend lah. Sudah jadi legend sebab dia ada cerita. Dalam lukisan itu Hmm. memang dia ada cerita. Lepas itu merujuk karya, lepas itu teknik proses dia pun kita rujuk tokoh. Tapi rupa yang digambar tu Potret Mona Lisa tuh. bukan cantik pun. Ya sebenarnya lah. Kalau dari sudut gambar memang kita tidak cantik, tapi Bukan ibarat bidadari lah, tetapi orang kata tanya-tanya, Iya. siapa? Mona Lisa ini. Apa Mona Lisa ni? Jadi makna di Dan sebalik lukisan tu. kenapa tu? Kenapa dia dilukis? terkenal? Ah. Sebenarnya Apa dia ceritanya? ada cerita. Dia lah. lukis yang betul-betul original, Ya, realism. tidak ada filter, Hmm. tidak ada shadow, tidak ada glowing. Dia Ya. memang itulah story di sebalik satu lukisan. itu. Yang orang berminat mau tahu, Ya. memandangkan bila tengok dia kata apa makna dia ni ya. Ya. Itulah. Itu yang bikin Boleh mahal. menimbulkan banyak tanda tanya. Betul, betul. Nah, itulah salah satunya saya menjadikan itu. Pertama kalau pelukis nih dia jadikan tokoh dulu. Lepas tu dia explore bahan apa yang dia menggunakan. Bahan apa yang dia menggunakan. Lepas tu teknik apa yang dia menggunakan. Kalau bahan dalam visual nih bahan dan media dipanggil. Bahan dan media. Bahan dan media. Lepas tu contohnya dalam seni visual nih bahan dan media kalau saya contohnya catan. Catan saya mau apa? Sama ada menggunakan warna akrilik, warna poster atau warna cat minyak. Nah, ketiga-tiga nih berbeza. Lepas tu dia punya teknik bahan antara pun berbeza. Kalau cat minyak ya bahan antaranya ada linseed oilnya. Lepas tu prosesnya pun lama. Lama ya. Oh, lama. Itulah salah satu contoh yang potret Mona Lisa ini menggunakan cat minyak. Sebab sampai ada satu fakta cerita dia buat karya tuh sampai dia meninggal sampai berpuluh tahun untuk siapkan satu potret itu saja. Dan orang bilang potret itu ada beberapa layer. Lebih nipis daripada selai rambut. Itu ceritanya lah. Nah, itu apresiasi karya. Lepas itu sudah mengenali bahan dan teknik, pada proses baru kita pikir di mana kita mau luahkan benda tuh. Kita mau karyakan sama ada di atas canvas. Selalunya cat minyak, cat akrilik nih orang melukis di atas canvas. Tapi kalau melukis watercolor, lepas itu poster color, orang melukis di atas kertas. Tapi kertas tertentu lah, bukan kertas sembarang. Sama juga dengan melukis pen, kertas lukisan biasa pun boleh. Nah, begitulah. Jadi tadi kalau lihat dalam bentuk satu karya ni dia memang satu bentuk cabaran jugalah. Ya, ada Jadi, proses. Cikgu Aslan ni saya nak tanya, apa antara cabaran yang Cikgu Aslan hadapi dalam menghasilkan sebuah karya? Cabaran-cabaran lah yang sampai nak buat karya tu memuaskan hati sendiri. Ya. Tadi Cikgu Aslan bagi tahu ada karya tu Cikgu Aslan pun sendiri tak puas hati. Ya, betul. Jadi apa cabaran yang paling utama lah dalam menghasilkan satu karya ni? Kalau berkaitan dengan cabaran, kalau saya sendirilah kerja hakiki saya kan sebagai seorang cikgu kan. Kadang-kadang bila sudah kerja itu memang tiada sudah mood untuk ke melukis. Tapi bila ada masa cuti, baru saya mulalah. Itu antara salah satunya lah. Tapi kerja hakiki memang tidak boleh dilupa lah. Ya, sebagai seorang pendidik, memang saya perlu lebihkan kerja saya sebagai seorang pendidik. Maksudnya masa lah, masa. Macam mana cikgu bahagikan masa tu? Selalunya memang weekend, kalau bilang saya mau melukis, saya melukis. Tapi bilang kalau dalam pikiran saya tak boleh ada masa nih, tak boleh lah. Tapi yang baru-baru tu pertandingan tu memang saya paksa juga. Oh, okay. Memang sampai di sekolah, saya datang lebih awal dan saya melukis. Dan siapkan dalam masa seminggu. Nah, lukisan itulah. Lepas itu cabarannya. Lepas itu yang kedua media atau bahan ni lah.
Oh, Seperti yang kita tahu di Sabah nih, kalau dari segi karya atau bahan nih kita kurang. kurang ya. Ya, sangat kurang. Ada juga lah, cuma di KK barulah kita dapat benda tuh. Contohnya kita ada cat akrilik, pensel. Banyak kan saya punya bahan, saya order lah. Dari segi harga tu macam mana pula harga? Harga memang agak sedikit lebih mahal berbanding Oh, yang contohnya pen kan. Itu cabaran jugalah ya, Cabaran cabaran lah. jugalah. Yang untuk menghasilkan karya yang baik perlu barang yang Betul. baik, perlu Betul, kualiti lah. betul. Jadi memang harga barang memang kita susah untuk dapat di Tawau ni lah, ya. Sebab kebanyakan order pun dari Semenanjung ataupun dari luar negara, selalunya barang-barang yang lebih berkualiti ataupun bahan yang lebih berkualiti ni kita dapatkan di Semenanjung lah, terutamanya berkaitan dengan apa yang kita gunakan. Kalau dari segi seterusnya kekangan atau cabaran, lepas tu idea. Ya, idea kadang-kadang Ya. ada, tidak. Tengok Tapi mood jugalah, tengok ya, mood. tengok mood. Kadang-kadang sebelum tidur tu Ilham berfikir, lah ni, ilham. Ya. Mau cari ilham tu bukan senang. berfikir. Lepas tu sekali bangun tak ada sudah. Tu silah. Sekali bangun hilang. Mau juga ditulis. Selalunya begitu, ilham lah. Ilham. Ya, tapi setakat ini kalau pertandingan, selalunya pertandingan ni dia akan letak satu tema. Dia akan letak satu tema. Pengkarya ataupun artis perlu lukis ini dengan tema ini. Contohnya tahun ini KPTNS meletakkan tema cerita rakyat. Cerita rakyat, banyaklah lukisan-lukisan cerita rakyat. Tapi kalau saya tidak ikut tahun ini sebab saya kurang, kalau tahun ini kan kita kurang pendedahan, Pak. Apa cerita rakyat yang Cerita kita? rakyat ya. Ya, cerita rakyat yang di tahun rakyat, ya. Termasuk cerita dongeng lah. Ya, apa-apa cerita dongeng lah. Ada ke di Tawau ni? Tapi yang Dongeng saya rakyat. yang saya tertarik mau cerita rakyat hari itu, saya hampir buat juga. Cuma itu fakta, Pak, benda betul kan? Tapi saya takut juga lah cerita hilangnya tanah Silimpopon. Oh, Betul kan, Bang? Oh iya iya. Itu Silimpopon. Dikalahkan kan, Bang? itu Itu bukan fakta cerita kan? rakyat, itu cerita sejarah. Itu fakta, Sejarah. fakta, itu Itu fakta. sejarah. Saya kumpul sudah bahan-bahan untuk melukis benda tuh. Saya lukis saya pikir trail. sesuatu yang Betul, Bang. sesuatu yang menarik, memandangkan bukan dia the lost world. Betul. The Ya, lost betul. the lost world, the lost town kali dipanggil. Ya. The lost Lost- city. the lost kah? city, ya. Lost city. Dulu Di mekar Kalabakan, dengan ekonomi. satu bandar perlombongan Arang Batu yang sekarang ini tinggal nama saja. Iya. Macam-macam lah dicerita. Iya. Dulu satu dia bandar di sana, segala-galanya ada, dan ada mata wang sendiri. Betul. Dan yalah, untuk saya tambah sedikit di pihak pusat khidmat ataupun di pejabat daerah Kalabakan, kita ada satu mesyuarat dipanggil tindakan pelancongan. Memang ada disebut nih, memang ada disebut Iya. untuk menaikkan semula Silimpopon. Silimpopon. Bagi Jadi, tempat destinasi pelancongan. kalaulah boleh direalisasikan Hmm. melalui satu karya seni, saya pikir dia akan menjadi sesuatu yang tumpuan. Iya, betul. Memang dalam idea kepala saya hari itu, cerita rakyat kan, ataupun sejarah, memang dalam kepala saya adalah Silimpopon. Sebab dalam TikTok pun, kita sendiri tahu banyak cerita yang berkaitan dengan bandar yang hilang nih, Silimpopon nih. Ya, banyak yang cerita. Lepas tu saya tengok ada kereta api, mata wang, lepas tu sistemnya macam mana, pengurusannya macam mana, memang cantik lah. Jadi saya sudah kumpul idea tu, tinggal saya mau mau buat. Tapi masa kan, kekangan masa. Saya setuju kalau Ya. cikgu buat. Kita Insya Allah, Bang. Memang saya sudah kumpul bahan, cuma saya mau pergi ke Kalabakan tempat itu sendiri. Biasanya saya melukis kan, saya akan pergi ke tempat itu sendiri untuk cari rujukan supaya benda itu tidak akan, bila saya sudah lukis, tidak ada yang mau klaim ke apa kan. Saya sudah minta izin, lepas itu saya sudah minta hitam putih. kawasan itu sekarang sebenarnya dia menjadi sudah dalam kawasan ladang. Tapi kalau perlu kata orang disusuli buat follow up, kita boleh mulakan. Iya, betul. Mulakan melalui majlis tindakan pelancongan daerah Kalabakan. Sebab saya dapat pun idea tu daripada gambar. Lepas tu tiba-tiba kan ada lalu saya punya FYP TikTok kan, cerita Silimpopon, bandar yang hilang. Mungkin boleh dicari satu gambar yang betul-betul nampak nostalgic ya. Iya. Yeah. Dan diubah daripada sebuah gambar kepada medium seni karya. Itu saya boleh menaikkan aura dia. Dan bolehlah disebar ke seluruh dunia untuk mengetahui apa story atau cerita di sebalik gambar. Iya, betul. Itu yang saya pikir itulah.
Lepas ni cikgu mungkin boleh bekerjasama dengan Abang Zari lah InsyaAllah. Ini untuk satu ke tempat. perbincangan dan Ya. ada tindakan Tindakan susulan. lanjutan. Orang Betul. kata kalau nak ke kelabakan ni mungkin ada cerita-cerita yang kita nak bawa pulang untuk didengarkan kepada kawan-kawan. Ini mungkin salah satulah. Ya. Yang mungkin Betul, kita betul. boleh angkat sebagai produk pelancongan di masa depan Ya. untuk kawasan Parlimen Kelabakan ya Abang Zari. Ya. Okey. Jadi sebelum kita menamatkan sesi yang ini, kita nak tanya soalan terakhir kepada Cikgu Aslan. Apa nasihat Cikgu Aslan kepada pelukis-pelukis muda yang ada pada hari ini? Mungkin Cikgu Aslan pun ada murid-murid kan, murid-murid yang sudah berkecimpung dalam bidang seni ni. Apa nasihat kepada pelukis-pelukis muda ni? Nasihat ya. Nasihat ataupun saranan kepada murid-murid saya ataupun bukan anak murid saya kan, ataupun anak muda di luar sana lah. Ya, untuk berkecimpung dalam sesuatu bidang, pertama kita perlu minat. Ya, perlu minat. Lepas itu yang kedua, tak boleh berhenti di situ. Tak boleh berhenti. Sudah jalan, berhenti di situ. Kan? Sebab satu bidang ni memang satu ada pengorbanannya. Tidak kira dari segi masa, duit, ataupun dari segi perasaan penggunaan apa kau guna pun. Itulah saya punya saranan. Kalau mau go, terus go. Lepas tu seni visual ni luas sebenarnya. Luas ya. Sangat luas. Ya. Kalau kita tengok pun, kalau saya sendiri tengok, saya punya kerja sendiri. Waktu saya mau masuk universiti memang banyak cabang. Banyak cabang dari segi grafiknya. Cuma Abang bilang tadi kan, seni ini bukan saja dari segi melukis apa, dia ada grafik, video. Semua memang banyak. Lepas tu dia boleh saran kepada anak muda ni, pertama carilah rujukan dulu. Mentor juga. Iya, mentor dulu. Mentor juga. Ya. Mentor dulu, siapa yang perlu kau rujuk. Sebab orang sekarang ni kadang-kadang tiba-tiba baru muncul, dia dapat satu kejayaan, dia tunjuk pandai sudah. Belajar daripada orang lebih pengalaman ya. Belajarlah. Ya, sebab itu memang dimanapun kita pergi, kalau boleh anak muda ni kerdilkan dulu diri dulu. Lepas itu kita mau belajar kan. Apa benda pun kita mau belajar, yang paling penting dulu adab kepada orang. Ada. InsyaAllah. Iya, untuk belajar. Itu saya perlu bersetuju dengan Cikgu Aslan ya. Jadi begitulah tadi untuk bahagian yang kedua dalam Kelabakan Podcast episod yang ke-9, Bicara Bukan Biasa-Biasa. Bertemu kita lagi selepas ini. Kelabakan Podcast bukan khas untuk anda oleh Pusat Khidmat Rakyat Parlimen Kelabakan. Kalabakan Podcast. Kalau tengok detail, beberapa size A4 ni saya gabungkan. Lebih kurang dari 16 size A4 saya gabungkan menjadi satu lukisan. Okay. Kalabakan Podcast. Ya, bertemu kita lagi dalam rancangan Kelabakan Podcast Bicara Bukan Biasa-Biasa yang dibawakan khas untuk anda oleh Pusat Khidmat Rakyat Parlimen P191 Kelabakan demi kelabakan yang lebih baik. Di mana pada hari ini bersama dengan kita adalah panel yang cukup tidak asing lagi dalam dunia seni, yakni Cikgu Aslan, dan juga bersama dengan saya adalah panel tetap kita yakni Abang Sari. Jadi pada hari ini Cikgu Aslan ada membawa satu karya beliau. Saya rasa karya yang sangat besar juga yang dinamakan sebagai Bumi Tawa Bumi Peladang, sentiasa diingat, sentiasa dikenang, antara karya yang difahamkan telah mendapat tempat ya dalam pertandingan yang dianjurkan oleh beberapa pihak sebelum ini. Jadi mungkin Cikgu Azlan boleh terangkan tentang karya ini? Ya, silakan Cikgu Azlan. Okay, kalau penerangan karya ni maksudnya dalam seni, dia seni kritikan dan apresiasi. Yalah. Kritikan dan apresiasi. Segmen Ya. kritikan dan Ya, apresiasi. segmen baru. Kritikan tu bukan semestinya kita menjatuhkan. Betul. Kadang-kadang membina kan. Betul. Jadi kritikan dan apresiasi bagi karya saya ini, pertama sekali saya ceritakan bahan dulu lah. Bahan yang saya gunakan adalah 100% media kering, yaitu menggunakan pen. Jenama pennya. Pakai pen saja ya? Pen. Wow. Pen outline pen. Tapi kalau yang betul-betul detail baru saya ada pensel. Kalau kita tengok dari dekat memang ada sedikit sun pencil lah. Saya tidak padam sebab sedikit kelengkabut kerja ni. Lepas tu bahan yang saya gunakan adalah kertas bersaiz A4. Kalau tengok detail, beberapa size A4 ni saya gabungkan. Lebih kurang dari 16 size A4 saya gabungkan menjadi satu lukisan. Okay.
Lepas tu bercerita tentang karya ini. Karya ini adalah karya daripada pertandingan tawau eksplorasi. Tawau eksplorasi yang Tahun ini aja. ya tahun ini. Uh, Rasanya untuk pertama kalinya pertandingan ini Ya. diadakan, ya. Tawau eksplorasi, lepas tu berkaitan dengan uh, karya asli pilihan tawau. Lepas tu temanya adalah berkaitan dengan apa yang di tawau ni. Jadi saya pilih beberapa mercu tanda tawau. Landmark. Ya, landmark tawau. Yang mana kalau orang tawau sendiri dia akan tahu di mana ini, tempat ini. Oke, salah satu contohnya yang di atas ni adalah gambaran daripada drone yang diambil oleh seorang juru gambar ataupun seorang pakar drone dari Sandakan. Nama dia tidak silap Rafiq, ya. Saya sudah minta izin sebab apa-apa karya kita akan minta izin dengan apa gambar Untuk mengelakkan hak cipta. hak cipta. Jadi saya minta izin dan sudah diizinkan, dan inilah karya dia waktu dia jalan-jalan di Tawau itulah. Lepas tu di atas ni drone pandangan Masjid Al-Kausar. Kenapa saya pilih Masjid Al-Kausar adalah mercu tanda Tawau, di mana Betul. Masjid Al-Kausar ini adalah Masjid salah satu terbesar masjid terbesar di di negeri Sabah. Betul. Ya. Seperti Ustadz apa Abdul Somad pernah cakap itulah. Dia ceritakan ini antara masjid yang terbesar saya pernah pergi. Iya. Jadi saya ambil ni lah Masjid Al-Kausar, pandangan daripada tepi, dan still nampak bandar Tawau itu sendiri. Oke, lepas tu yang di bawah ini adalah beberapa mercu tanda landmark. Ini dari angle lain ya. Ya, dari angle lain, terutamanya yang di bawah ni ikan toda, lepas tu masjid Tapi kalau ingat saya mencela Cikgu ya, dia gabungan beberapa landmark. mercu tanda lah ya. Gabungan berjalan. Kita ada jam, kita ada masjid, kubah masjid, kita ada satu apa dipanggil nih di belatan nih panggil arca apa kan? Ya, arca. Toda. Ya, toda. Ya, Ikan betul. toda, ikan toda. Itulah. Dan tawau. Oke. Itu pun arca kita. Ya, betul. Sudah menjadi satu. Berapa lama nak ambil masa untuk siapkan karya ni, cikgu? Oke, sebenarnya kalau melukis ni kan dia memang ambil masa lah. Sebab kadang-kadang orang pikir lukisan ini sudah jadi baru orang nampak. Ya. Oh, cantiknya. cantik Tapi ya. orang tidak tahu dia Susahnya. punya proses itu, ya. Prosesnya. Proses itu. Jadi saya mengambil masa selama karya ini sedikit kalang kabut lah. Saya beritahu memang sedikit kalang kabut selama 7 hari lebih sedikit. Mungkin tengah hari itu saya siap, saya terus frame. Mau dihantar. Maksudnya di hari kejadian Tawau eksplorasi karya asli pilihan Tawau tuh sudah memang mulai dibuat. Dia bilang umumkan hari itu mesti hantar. Saya Gitu. Maksudnya penyertaan Ya. lebih awal beberapa hari. Cuma saya tahu pertandingan ni 2 minggu sebelum dihantar. Ada. Lepas itu 1 minggu saya ambil masa, saya berpikir bolehkah saya siap. Wah, itulah cabaran dia. Nah, itulah cabaran dia, masa itulah. Saya berpikir bolehkah saya siap ni ya. Lepas itu dengan cabaran saya ada beberapa pentaksiran untuk tingkatan 5. Tapi dalam pikiran saya dijadikan cabaran. Mudah-mudahan ada dapat imbuhan. Lepas itu 2 orang anak murid yang saya sebutkan tadi pun semangat untuk menyertai pertandingan ini. Dan alhamdulillah lah karya ini mendapat tempat. Ya, mendapat tempat pertama dengan pertama. Ya, beberapa pengkarya di Tawau untuk kategori C. Ya, untuk kategori C lah. Walaupun difahamkan kelang kabut, Ya, agak kalang kabut 7 hari sedikit. saja. 7 hari saja. Tapi saya rasa memang agak cantik juga lukisan Ya, ya. alhamdulillah. Dia dari sudut pandang. Ya. Pandang dekat nanti banyak apa benda ni. Tapi kalau kita ada jarak tertentu, Ya. dia memang kena ada pandai memfokus lah ya. Jangan lihat dari memang tak nampak apa-apa. Ya. Ada satu sudut pandang. Terutamanya orang seni lah. Baru Terutamanya jumpa. orang seni. Orang Ya, seni. betul. Okey. Jadi untuk makluman semua juga, Cikgu Aslan ni berminat dalam bidang fotografi, betul ya? Ya, betul. Jadi selain pada melukis, mengajar dan sebagainya, beliau juga meluangkan masa untuk mengambil gambar ya. Jadi mungkin cikgu boleh kongsikan bagaimana hobi untuk mengambil gambar dengan melukis ni dapat dicantumkan terusnya menghasilkan karya yang baik. Mengambil gambar tu kan dia punya cerita. Memang saya berminat dengan hobi mengambil gambar ni. Seperti memang saya ada keinginan untuk
membuka kerja yang lain selain daripada jadi cikgu. Tapi itu kerja sampingan lah. Lepas tu apa kaitannya dengan seni visual? Memang banyak kaitan. Banyak kaitan. Ya, Dia sangat saling melengkapi. saling kan? melengkapi. Saling melengkapi Ya. ya. Terutamanya kalau gambar nih kan, seperti yang kita tahu disiplin gambar dan disiplin lukis itu hampir sama. Bersama. Sebab dalam kamera sendiri dia ada beberapa peraturan ataupun dia ada rules. Contohnya dalam melukis dia ada rule of third. Sama juga dengan kamera. Dalam kamera tu dia ada rule of third. Lepas tu dalam kamera ada pencahayaan. Lepas tu dalam melukis pun ada pencahayaan. Nah, samalah, hampir sama. Dia memang ada kaitan. Dalam menggambar ada warna, dalam melukis pun ada warna, dalam visual. Jadi lepas tu kebanyakan apa-apa yang saya melukis ni perlu ada rujukan gambar. Apa-apa yang saya lukis perlu ada reference lah. Jadi saya perlu gambar. Lepas tu saya jadikan benda ni hobi dan kadang-kadang ada juga lah pendapatan, ya. Pendapatan daripada Alhamdulillah. hasil daripada gambar itulah. Jadi kamera yang saya gunakan tidaklah seberapa mahal. Saya bermula dengan kamera Nikon biasa di 3100. Hasil daripada hasil pada duit PTPTN. Masa zaman studio. Ya, zaman universiti. Sebab okey. sebagai seorang pelajar seni visual, kami perlu explore. Jadi perlu ada satu kamera untuk kami rakam momen-momen ataupun gambar-gambar. Jadi perlu belilah. Jadi dengan kamera itu saya mula menanamkan minat di bidang ini juga dengan membeli kamera, dan ya, secara tidak langsung benda ni rupanya berkait rapat antara seni visual dengan dunia fotografi ini. Sebab dia hampir sama lah, hampir sama. Dari segi dia punya, orang bilang dari punya pembelajaran. Ya. Dalam contohnya dalam kamera dia ada ISO. Lepas tu dia ada terang gelap warna. Dia ada mengambil potret macam mana. Dia ambil, ya, landscape macam mana. Dia ada prosesnya. Jadi benda tu memang ada kaitan dengan seni visual. Jadi memang ada kesinambungan lah. Kalau boleh kongsikan cikgu, apa antara gambar yang cikgu suka ambil? Dekat gambar orang kahwin mungkin, ataupun gambar alam, atau gambar haiwan, atau bagaimana? Itu gambar pemandangan, Kalau saya tanya, saya memang lebih suka pemandangan lah. pemandangan ya. Ya, tapi kalau di tahun ni yang Apa paling pemandangannya? banyak yang paling banyak lebih pendapatan wedding lah lebih banyak. Ya. Oh, maksudnya ambil wedding juga Ya. ya. Sebab saya pernah cuba untuk menjual gambar di Google atau di apa namanya? Gambar yang street Gambar, fotografi macam mana? Ya, Oh, boleh jual di Google. boleh jual di Macam Google. mana tu? Kita upload gambar tapi mesti asli. Oh, Asli gambar itu. original. Contohnya hari itu saya pernah jual tapi tidak mahal lah. Lepas tu saya stop sudah. Dengan idea daripada cikgu saya sendiri lah, Cikgu Aziz. Dia dulu fotografi wedding, nama dia Aziz Album Kasih kan. Lepas tu dari situlah saya tengok dia punya gambar highway Tawau ni. Daripada yang tidak seberapa cantik, tiba cantik. Ya. Boleh. Lepas tu dia kasih tahu juga dalam dia punya pengajaran tu, fotografi ni menjadi satu penjana pendapatan kepada dia selain daripada jadi cikgu. Jadi di situlah menarik minat saya lah. Lepas tu saya Dia cuba memang antara juru foto terkemuka Iya, di dia Tawau. bersama saya Abang Ebi Rahman kah? Abang Ebi Rahman salah satu Ini yang semua dari guru-guru semua. so saya sentiasa menjadi rujukan dan sangat bagus lah, orang sangat bagus. Landscape lah saya suka. Dan kalau potret pun saya lebih suka setengah badan tu lah. Cuma kadang-kadang ada orang tak suka kan, kenapa ambil gambar setengah badan. Tapi kadang-kadang saya jadikan gambar itu, saya pindahkan jadi lukisan. Kalau saya minat yang ada ekspresi. Yang ada emosi sekali. Cuma Emosi. kadang-kadang kita tak fikirkan sebab benda ni contohnya tidak ada keuntungan, tak payahlah. Kan? Ya, betul. Sebab kerja fotografer ni dia mencabar juga lah. Sangat Sebab mencabar. dia kena stay dan berdiri lama. Sebab saya seorang pengacara majlis juga. Saya nampak dia kena pastikan momen tu cantik. Tidak boleh terlepas. Timing tu kena cantik. Terutama kalau menangis. Ya betul. Menangis Wedding kan. Kalau macam di Tawau ni pun memang orang kata, saya boleh katakan orang Tawau ni laku Abang Sari. Aku Laku sebab kadang-kadang bila saya MC ni kan, kebanyakan yang melamar wanita orang Tawau ni orang Semenanjung. Iya betul. Wah. Jadi saya kata orang Tawau ni laku. Setiap minggu mesti ada orang kahwin. Iya betul. Kan, setiap minggu mesti ada orang kahwin. Mesti ada kad jemputan. Memang yang begitu kita ya. dapat. Kebanyakan perkawinan di kita keluar sikit lah ya. Iya. Memang perkawinan tu daripada dua tempat berbeza, bukan di Tawau saja. Terutamanya kalau orang Tawau yang merantau masa zaman belajar, terjumpa jodoh masa zaman belajar. Orang Semenanjung. Tiba-tiba kerja pula di Semenanjung juga. Diorang lebih prefer untuk
mengambil dewan-dewan yang sudah siap lah. Ya. Itu antara cabaran saya nampak cabaran seorang Sebuah fotografer orang ya. fotografi. Jadi sampai sekarang masih lagi Ya, menerima. sampai sekarang saya anulah Masih masih menerima ya? Fokus menerima. Cuma Menerima. saya tidak anulah macam kalau betul-betul saya tidak dapat terima, saya berikan kepada kawan yang lebih layak. Oh, Ya sebab ada community dia. ya ada community. Ada Kalau community. fotografi dia, kan Pak, ada ya. community. Lepas tu saya yakin kalau saya share ni mesti ada saya punya rezeki lagi lain. Lepas tu adalah beberapa yang kawan yang kadang-kadang dorang pun bagi job. Lan boleh cover kah ni? Boleh lah kalau saya cuti. Adalah tambah-tambah sikit kan. Jadi memang itulah ada bukan jadi satu hobi. Jadi lebih dia ada satu pendapatan lah. Dan dia tak boleh jadi pendapatan yang boleh sekarang ni cikgu sebagai cikgu. Ya betul. Dia lebih kepada pendapatan orang kata part timer saja. Ya part timer. Ya. Pendapatan sampingan. Ya, Tak cikgu boleh. tetap cikgu. Cikgu tetap cikgu ya. Ya. Jadi seperti yang dikongsikan tadi, rezeki ni orang kata, ini kata-kata abang saya lah. Rezeki ni datang daripada 3 perkara. Of course lah, rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Yang pertama, rezeki sebab kita memberi. Ya. Sebab kita ni kadang-kadang sedekah kan. Ya. Yang kedua, rezeki ni datang daripada sebab kita minta. Kita berdoa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita minta ya Allah naikkanlah aku umrah dan sebagainya, berikanlah aku rezeki yang lebih dan sebagainya. Ya, betul. Yang ketiga ni rezeki sebab doa daripada orang keliling kita. Ya. Doa daripada mak mungkin, doa daripada isteri mungkin, doa daripada anak mungkin. Orang-orang kesayangan. Itulah, ini yang abang saya kata, rezeki ni datang daripada 3 perkara. Rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama memberi, kita memberi. Kedua sebab kita minta. Dan ketiga sebab doa daripada orang lain. Kadang-kadang rezeki gini, kadang-kadang kita tak tahu. Ya. Tiba-tiba datang. Macam saya lah, kalau saya rezeki MC datang, tu rezeki menang, dapatlah hadiah. Ya. Jadi insya-Allah macam rezeki lain kita tak tahu lagi. Ya, betul. Jadi mungkin Cikgu Azlan boleh kongsikan daripada melukis dengan fotografi ni kan. Ada tak hobi lain yang mungkin Cikgu Azlan boleh kongsikan pada penonton-penonton dalam Kalabakan Podcast pada hari ini? Setakat ini 2 hobi yang memang dia 2 tahu hobi itulah. saja. Yang lain tu pengisi masa lapang ya. Soalnya kalau ada mengisi masa lapang ni masa cuti ni saya pergi kadang-kadang kawan ajak pergi camping. Camping, hiking. Ya. Itulah. Lepas ni lepas ke tu running. Selimpopon. Running. Gitulah. Tapi itu semua kalau ada masa lah. Tapi apapun saya terapkan. Kalau bapak saya pesan, kalau dapat sudah satu impian lah. Bapak saya yang doakan saya untuk jadi cikgu. Sebab di antara adik-beradik dia, mesti ada satu orang anaknya akan jadi cikgu. Jadi 8 orang dia adik-beradik itu kan, mesti ada satu orang jadi cikgu. Jadi saya mungkin doa lah. Sebenarnya saya pun tidak mau jadi cikgu. Tapi mungkin Tidak doa terfikir, itu kan, tidak terfikir. Tapi mungkin doa daripada ibu bapa. Lepas tu saya tengok, saya pun fikir waktu saya di universiti, inilah saya punya tempat. Itulah macam tadi 3 doa tu kan. Yang pertama tu 3 cara. Doa ibu bapa tu lah paling penting. Lepas tu doa orang sekeliling. Tapi kalau dari segi saya punya pengisian masa, inilah 2 nih. Menjadi seorang cikgu. Lepas tu kadang-kadang saya melukis. Kadang kalau ada dapat job fotografi, ada masa saya pergi. Kalau tiada masa, saya bagi kepada yang lebih okey lah. Jadi maksudnya berkongsi tu. Mungkin next saya akan dapat lagi. InsyaAllah, amin. Amin ya Rabbal. Jadi rasanya banyak telah perkongsian yang diberikan oleh Cikgu Azlan. Jadi sebelum kita tutup, mungkin Cikgu Azlan boleh kongsikan harapan. Tapi sebelum itu, silakan. mungkin orang di luar sana mau mengetahui berapakah berapa harga lukisan ni? Nilai. Boleh mulakan bidan Anda dengan tapi menurut tadi Cikgu Azlan, dia berbesar hati mau kalau ada yang berminat jual Cikgu, jual. Jual. Untuk dijual lukisan. Siapa nak beli lukisan Cikgu Azlan, Bumi Tawar, Bumi Peladang, sentiasa diingat, sentiasa dikenang, boleh hubungi Cikgu Azlan untuk nego harga dia. Saya fikir sesuatu yang unik. Tidak ada photostat-nya nih. Dalam foto ini original. Oke, original ya. Original. Satu-satunya. Dari tangan warga orang Tawau yang setiap lorekan-lorekan ini
mengambil masa 7 hari. 7 hari ya. 7 hari. 7 hari untuk disiapkan. Bukan satu lukisan, dua. Dua Di lukisan. atas ni satu pemandangan Visual ada di aerial view by drone. Satu lagi daripada pandangan bawah dataran Digabungkan semua. digabungkan. Sangat apalah apa yang ada boleh berkongsi rezeki. Ya. Kita halu-halukan kepada semua penonton yang ingin membeli karya daripada Cikgu Aslan ni, bolehlah hubungi beliau untuk bertanya soal harga. Sebab lukisan ni kalau letak di ruang tamu pun cantik Bang Sari. Apalagi kalau di pejabat pun cantik juga. Saya fikir di pejabat korporat sangat sesuai. Ya, betul, saya setuju. Pejabat korporat sangat sesuai. Atau ada JLC JLC Sabah yang Ataupun anda di luar sana mau buat request, membuat permintaan untuk melukis satu, bolehlah berhubung dengan cikgu. Mungkin cikgu boleh kongsikan sosial media cikgu untuk diorang Ya. jangan lupa untuk follow juga sosial media Kelabakan Podcast di TikTok, cari saja Kelabakan Podcast ya. Dan jangan lupa di YouTube subscribe. Mungkin cikgu boleh kongsikan di mana nak cari cikgu ni. Kalau saya mengajar sepenuh masa di SM Convent. Saya Nursullah. Kadang orang tidak tahu SM Convent itu di mana. Rupanya gitu. Sekolah perempuan. Sekolah perempuan. Sekolah perempuan saya berkhidmat di sana 3 tahun lah. 3 tahun Lepas sudah. pindah daripada SMK Lopura. Jadi perkhidmatan saya selama 8 tahun sudah. Ramai cikgu lelaki ya? Tidak juga ramai. Common. Ya, sebab ramai yang surrender. Dikelilingi oleh perempuan semua. Sebab perempuan semua kan. Jadi boleh hubungi atau berjumpa saya dengan saya di sana terus. Lepas tu kalau akaun social media saya semua Aslan Sabahan. Aslan Sabahan. Facebook, Instagram, TikTok semua Aslan Sabahan. Bukan Tawarian. Bukan tahu. Sabahan. Ya, sebab dari 2000 berapa saya buat Facebook tu memang itulah pertama. Itulah. Ya. Jadi kepada mana-mana yang berminat untuk membeli lukisan Cikgu Aslan, jangan lupa untuk cari beliau di SM Convent Ya, SM ataupun follow beliau di sosial media dengan mencari kata kunci Aslan Sabahan. Jadi sebelum kita tutup, mungkin kita minta Cikgu Aslan untuk memberikan nasihat dan seterusnya kata-kata akhir, terutamanya kepada mereka yang ingin mencuburi dalam bidang seni ini. Pertama sekali dari segi saya sebagai seorang pendidik. Seperti kita tahu sekarang ni makin hangatlah isu pasal pendidikan ni kan. Masalah ini, masalah itu. Tapi yang paling pertama sekalinya kepada anak-anak didik, kepada murid-murid terutamanya, apapun benda bermula daripada rumah. Ya. Kita akan dididik daripada rumah, lepas tu barulah kita pergi sekolah ataupun pergi dengan kawan-kawan. Jadi didikan awal tu bermula di rumah. Kadang-kadang ada beberapa murid ni ada masalah di rumah dan dia lepaskan dengan kawan-kawan atau di sekolah. Jadi bagi pesanan bagi saya sebagai seorang pendidik, paling penting saya selalu bagi tahu murid saya, pentingkan adab dulu baru pada ilmu. Ya, pertama adab dulu baru ilmu. Ya, sebab apa-apa pun orang akan pandang kita pertama adab. Ya. Macam mana kita bercakap dengan orang, macam mana kita interrupt satu perkara. Ya, sebab makin tinggi kita punya ilmu, makin kita rasa rendah. Ya, tapi kalau kita adab, kita tinggi, orang yang akan pandang tinggi kepada kita. Nah, itu dari segi saya sebagai seorang pendidik lah. Dari segi pendidikan seni visual, pertama sekali apa-apa pun minat dulu. Ya. Sebab kadang-kadang pendidikan seni visual ni, hampir semua sekolah yang pernah saya pergi, pendidikan seni visual ni adalah pendidikan kelas atau subjek yang berada di kelas belakang. Confirm. Memang Tak pernah lagi saya pergi sekolah pendidikan seni visual subjek elektif tingkatan 4 kelas depan. Kecuali pelajar yang mau add subjek itu. Jadi contohnya pelajar sains kan, dia ada 4 subjek, fisik, kimia, bio, math. Lepas tu tiba-tiba dia rasa minat melukis. Dia akan ambil kelas di luar kelas daripada jadual lah. Lepas tu yang kelas belakang ni jangan risau. Sebab ini subjek elektif, saya selalu pesan dengan orang, ambillah sebagai membantu. Sebab saya dulu pun tingkatan 4 dan 5, saya SPM saya bukan A pun, PSB. Tidak A. STP pun saya tidak A. Jadi terkejutlah, tiba-tiba saya masuk U, ambil pendidikan seni visual. Dan akhirnya jadi cikgu. Jadi jangan takutlah, rezeki kan. Kalau sudah tertulis itu rezeki, memang tidak akan kemana. Jadi apapun pun kalau belajar ni pertama minat.
Lepas tu yang kedua, hormat dengan orang yang mengajar, terutamanya di rumah. Lepas tu yang kedua di sekolah dan orang sekeliling. Ya, itu sajalah nasihat daripada saya sebagai seorang guru ataupun pendidik masa kini. Lepas tu sebagai seorang pelukis, tidaklah pelukis sepenuh masa. Jauh sekali menjadi artis. Sebab banyak lagi artis yang lebih hebat di sana lah, lebih cuma kadang-kadang seni visual ni kurang, bukan tiada, kurang pendedahan dari segi masyarakat kita. Sebab orang nampak seni visual ni hanya melukis, tiada untuk keuntungan, untuk sebenarnya ada sangat luas, bidangnya sangat luas. Orang bilang seni visual ni kalau pilih kerjaya pun sebelum kita masuk universiti, memang paling banyak bidang untuk ditawarkan adalah seni sama ada seni visual ataupun seni kreatif. Itu sajalah daripada saya. Ya, terima kasih Cikgu Azlan atas perkongsian kata-kata beliau sebentar tadi ya. Jadi adab dulu Baru ilmu. baru ilmu. Jadi Abang Sari mungkin kata-kata. Saya terfikir kata-kata apa yang saya ingin sampaikan. Ya. Tetapi bila melihat lukisan ini ya, untuk pendengar di luar, tertulis ini Tawau Bumi Peladang. Saya pikir kita menghargai kesuburan tanah di Tawau, boleh menghasilkan dengan pelbagai hasil perladangan, tani dan sebagainya lah. Oleh bagaimanapun kita harus mencuba sesuatu yang baru. Bergerak dengan kepelbagaian kita, mungkin kita boleh tambah nilai Tawau Bumi Pengkarya. Saya pikir ini boleh menyatukan, boleh menjadi satu inspirasi, boleh memperkenalkan Tawau dalam satu dimensi yang lain. Kita setiap tahun ada dipanggil Festival Kebudayaan FKAD antarabangsa yang menghimpunkan etnik sama ada dijemput. Baru-baru ini ada dari Kazakhstan, ada dari Indonesia, dan begitulah setiap tahun kita lakukan. Dan ada baiknya ditambah nilai, kita berbicara soal kesenian kebudayaan, dan ini pun boleh menjadi satu cabang kepada kita di Tawau untuk mengetengahkan minat-minat. Jadi sesungguhnya di Tawau ni kita perlu wujudkan platform-platform supaya bakat-bakat yang ada di Tawau ni dapat dilihat. Kita banyak kehadiran pelancong dan kita bersungguh-sungguh juga untuk menarik pelancong. Tapi satu poinnya, supaya orang mau datang pergi Tawau, makanannya kah, ataupun ada tempat menariknya kah, ataupun ada bandarnya yang berlainan dengan bandar lain. Dan sudah pasti kita kena pelbagaikan. Yang setakat ini yang saya tengok Tawau meriah dengan pelbagai aktiviti juga, pertandingan-pertandingan dan terhidang masakan-masakan. Tapi ini pun boleh menjadi salah satu daya penarik. Betul. Cikgu ya. Ya. Dan itulah kita harap benda ni boleh direalisasikan. Ada satu program khas. Mungkin kita boleh buat satu festival juga, mini festival karya-karya seni masyarakat Tawau. Itu daripada saya makna. InsyaAllah kalau kita ada kemampuan akan gerakkan Tawau Bumi Pengkarya. Ya, Tawau Bumi Pengkarya ya, Tawau Bumi Pendekar juga. Betul. Jadi itulah ya kata-kata daripada Abang Sari, Ketua Pegawai Perhubungan Parlimen Kalabakan. Jadi kami di pihak Kalabakan Podcast ingin mengucapkan juta terima kasih kepada semua penonton-penonton yang setia melihat video ini sehinggalah ke akhir. Terima kasih semua. Berjumpa kita lagi pada episod yang seterusnya. Mewakili Kalabakan Podcast, kami ucap terima kasih kepada panel kita Cikgu Aslan, Abang Sari dan juga Podcast Studio ya yang telah bersama-sama dengan kita dalam mencayakan Kalabakan Podcast episod yang ke-9, Bicara Bukan Biasa-Biasa. Berjumpa kita lagi dalam episod yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalabakan Podcast.